Cari isi padu. Soalan dia cari isi padu. Pizza tersebut dalam sebutan T jika isi padunya ialah cari isi padu. Dalam sebutan T. Ah, okey. Jika isi padunya adalah 11 cm. Cikgu, Bila T, cikgu tambah satu kan? Tambah satu kan? Hah? Tambah bukan satu. Tambah 11, dia tambah satu. Tambah satu? Tengok, tengok soalan tu. Soalan tu tambah satu. Equation. Oh, satu. Oh, ni satu. Eh, dah. So, soalan dia, dia nak awak cari V dalam sebutan T. Dia nak V. Integratekan dia. Kena? Integrate. Pandai. Sebab dia nak V ni. Macam mana dia dapat integrate pula ni, cikgu? Dia nak V kan? Nak dalam sebutan T ni kan? Ini kan tak nak bawa naik sini. Jadilah DT. D ni differentiate tak nak. Dia nak V dia bawa sini. Jadilah integrate. Ha, jadilah macam ni. D sama dengan integration 6T square tolak 2T tambah 1DT. Sebab awak punya perubahan dekat T. Kalau DX, X lah berubah. So, macam mana integrate? Kuasa tambah 1 bahagi kuasa. 6T kuasa 3 bahagi kuasa 3. Tolak ni kuasa 1 jadilah kuasa 2 bahagi kuasa. Ini tak ada T, tambahlah 1T bahagi 1 sebab 1. Jangan lupa tambah. C. Anda. Tada. Mana boleh potong, kita potong. Ni 1, ni 2. Ni satu. Habislah. So dapatlah V. 2T kuasa 3 tolak T kuasa 2 tambah T tambah C. Dia nak cari C dulu. Macam mana? T dah bagi. V pun dah bagi. Ha. 11. 2. 3. 2 kuasa 2. 2. Cari C. Sebab apa? Dia macam cari YMX plus C. Cari C. Tak jelas kat mana Fidaus? Ha Fidaus? Sherly dapat negatif 3. Oh, masa cikgu tunjuk soalan tadi tu. Lain dapat negatif 3 juga. Cikgu, bila cikgu nak ajar chapter ni, saya dah ajarlah chapter ni. Tiga ke negatif 3? Negatif 3. Ada yang dapat lain? Aish. Okay. 2 kuasa 3, 8. 8 kali 2, 16. 2 kuasa 2, 4. Tambah 2. 11, 12, 14. 11 tolak 14. Dapat 3. So jawapan akhir, dia nak V dalam sebutan T. 11 tolak 14 bukan negatif 3 ke? Ah, negatif 3. Saya cakap negatif 3, tulis 3 kentut tu. So jawapan akhir, V sama dengan 2T kuasa 3 tolak T kuasa 2 tambah T tolak 3. Jawapan dia. Okay. Senang? Senang je. Okay, SBP 2015 ni, paper 1 dia senang. Paper 2 dia macam haram sikit. Biasanya macam tu.
Okey. 22. Siapa dah belajar statistik? Statistik korang tak ada dalam syllabus rasa? Tak ada, kan? Statistik bukan matematik ke? Okey. 23. Okey, 23. 23 ni senang.